tuan-tuan gunalah. Ketika mana naik kereta, road tag mati. Ah, tengok-tengok, polis, Allah, tak sempat apa nama renew kan. Tuan-tuan baca waja'anna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'syaynahum fahum la yubsirun. Allah jadikan di antaranya tutupan. Belakang tutupan, Allah jadikan mata mereka la yubsirun, tak nampak. Jadi sampai dekat polis, tuan-tuan tiup dekat muka dia. InsyaAllah tuan-tuan, bila sampai tuan-tuan tiup, dia tarik, terus masuk balai. Terus kena zaman. Ayat Quran jangan main-main, tuan-tuan. Ha, kita gunakan benda yang elok, insyaAllah, pagar rumah kita Yasin. Lagi apa? Ada orang percaya pula. Kadang-kadang semayang tak tinggal. Balik daripada masjid, burung hantu bunyi. Apa kepercayaan orang Melayu? Ada orang nak mati, tak? Rumah tu. Katalah kita balik-balik masjid, tengok-tengok jiran kita, burung hantu bunyi. Kita terus panggil isteri kita. Maryam, Yam, keluar sekejap. Cuba kau tengok jiran sebelah. Burung hantu ada atas rumah dia. Ada orang nak mati. Ini kita tahu. Oh, eh bang, burung hantu bukan atas rumah dia bang. Rumah kita bang. Rumah kita macam mana? Jangan percaya. Kalau kita percaya tuan-tuan, habis tuan-tuan amalan kita ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau tuan-tuan nak tengok orang tu hajinya mabrur, tengok. Syirik dah. Sebab kita sebut labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Tak ada syirik, kita buang habis. Ada orang percaya tuan-tuan, saya tengok. Dia orang percaya macam mana? Di Kedah, kedai-kedai makan digantung gambar Sultan Abdul Hamid. Tuan-tuan pernah tengok tak? Kalau tuan-tuan masuk kedai tu, tuan-tuan keluarlah. Dia orang yakin gambar tu bila gantung Sultan Abdul Hamid, pelaris datang, orang ramai datang. Kalau yakin gambar ni tuan-tuan, memang Sultan Abdul Hamid ni wali Allah. Tapi kalau yakin gambar ni memberi manfaat mudarat, syirik kepada Allah. Kalau boleh kita tuan-tuan bagi tegur lah, ni tak bolehnya abang. Abang nak cari pelaris, masak sedap-sedap lah kan? InsyaAllah orang makan lah. Kalau nak bagi sedap lagi, bubuh Haji Namoto banyak-banyak sikit. Bagi kepala botak semua kan, kan? Saya batuk saya sedap, insyaAllah orang datang. Kita percaya. Baru ni di Taiping, siapa yang hilang motor, hilang duit, hilang handphone, pergi dekat Taiping, ada satu bomoh. Bila sampai-sampai tu, bomoh tu, tak payah beritahu, aku dah tahu. Kemudian dia keluar, awak keluar, mesin botol step. Dalam 5 minit, mesin tu keluar.